Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid dalam keadaan sihat sejahtera. Masih ingat cikgu lagi? Terbaik kan? Baiklah, cikgu perkenalkan diri cikgu dahulu. Nama cikgu, Cikgu Afham. Tetapi seperti biasa, murid-murid boleh kenal cikgu sebagai Cikgu Am saja. Lebih sempoi kan? Baiklah, murid-murid, sebelum cikgu kupas dengan lebih mendalam tentang topik yang cikgu ingin terangkan, cikgu ingin bertanya satu soalan sebelum murid-murid ke sekolah. Mengapakah kita dihendaki mengambil sarapan pada waktu pagi? Apa? Supaya tidak lapar? Ya, betul. Kita makan supaya kita tidak lapar kan? Tetapi sebenarnya kita dihendaki makan untuk mendapatkan tenaga pada badan kita. Jadi, topik yang cikgu ingin terangkan kepada murid-murid ialah tentang topik tenaga. Dalam objektif pembelajaran kita kali ini, terdapat 5 objektif yang murid-murid harus kuasai bersama Cikgu Am. Pertama, murid-murid dapat menyatakan maksud tenaga. Kedua, mengenal pasti pelbagai sumber tenaga. Ketiga, mengenal pasti pelbagai lagi bentuk tenaga. Sumber tenaga dan bentuk tenaga adalah suatu benda yang berbeza yang murid-murid nanti cikgu akan jelaskan. Keempat, menjelaskan tenaga tidak boleh dicipta ataupun dimusnahkan, tetapi boleh berubah bentuk. Dan kelima, murid-murid boleh menjelaskan dengan contoh. Tenaga boleh dibaharui dan tidak boleh dibaharui. Cuba murid-murid lihat apa aktiviti yang cikgu ingin lakukan ini. Murid-murid kenal apa benda ni? Ini pemberat. Okey, cikgu cuba angkat. Uish, berat ya murid-murid. Cikgu cuba lagi sekali. Oh, memang berat ya murid-murid. Lagi sekali. Ya, berat. Di sini, cikgu ingin menunjukkan bahawa apabila cikgu mengangkat objek ini, cikgu memerlukan tenaga yang banyak daripada badan cikgu untuk mengangkat pemberat ini ataupun objek ini. Oleh itu, maksud tenaga ialah sesuatu keupayaan untuk melakukan sebarang pekerjaan. Cuba murid-murid fikir, dalam kehidupan seharian kita, pelbagai pekerjaan atau perkara yang kita lakukan mesti memerlukan tenaga. Persoalannya ialah, daripada manakah tenaga diperoleh dan bagaimana bentuk-bentuk tenaga? Mari murid-murid kita lihat satu persatu sumber tenaga yang ada di sekeliling kita. Berpandukan buku teks tahun 4 Semakan 2017, terdapat 7 jenis sumber tenaga yang digunakan di dunia ini. Sumber tenaga bermaksud sesuatu tenaga yang diperoleh daripada sesuatu kejadian atau bahan yang dapat menghasilkan tenaga dalam kehidupan kita. Seperti dalam gambar rajah ini, sumber tenaga terdapat di sekeliling kita, iaitu matahari, air, biojisim, angin, nuklear, bahan api fosil dan ombak. Ketujuh-tujuh sumber tenaga ini diperoleh daripada sumber semula jadi. Sumber tenaga yang pertama ialah matahari. Matahari ialah satu kejadian semula jadi yang merupakan tenaga utama dan paling penting dalam semua kehidupan di dunia ini. tanpa matahari, cikgu boleh katakan akan tiada kehidupan di atas dunia ini. Hebat kan kejadian alam? Matahari juga membekalkan pelbagai jenis bentuk tenaga dan boleh digunakan kepada manusia, haiwan dan tumbuhan. Daripada sumber tenaga ini, matahari membekalkan tenaga haba, tenaga cahaya kepada kehidupan dan juga menjana tenaga elektrik dengan bantuan alat yang dikenali sebagai panel suria. Menurut artikel yang murid-murid, dengan bantuan panel suria di seluruh dunia, sebanyak 7% tenaga elektrik dibekalkan oleh matahari. Seterusnya, air. Air merupakan satu sumber tenaga yang telah lama digunakan oleh manusia untuk menjana tenaga. Air boleh diperolehi dari pelbagai sumber yang boleh ditemui di atas muka bumi ini, seperti contoh kolam, tasik, sungai dan sebagainya. Untuk pengetahuan murid-murid, di atas muka bumi ini lebih kurang 71% permukaan bumi terdiri daripada air. Wow, hebat kan? Dan selebihnya ialah 29% adalah daratan. Sumber air di atas muka bumi ini sangat banyak. Di samping kegunaan air untuk kehidupan, untuk terus hidup, air juga boleh digunakan untuk menjana tenaga elektrik. Di sini, cikgu ingin menjelaskan bagaimana sumber tenaga daripada air boleh menghasilkan tenaga lain. Empangan hidroelektrik merupakan satu binaan yang digunakan untuk menghasilkan tenaga elektrik bagi kegunaan di seluruh negeri di negara kita. Sebagai contoh, kegunaan di rumah, pejabat, sekolah, kilang dan pelbagai lagi tempat-tempat yang menggunakan tenaga elektrik. Empangan hidroelektrik yang terdapat di seluruh negeri dalam negara kita sebagai tenaga utama. Seperti murid-murid lihat dalam klip video ini, air yang bertakung di kawasan tinggi akan mengalir melalui empangan, seterusnya akan menggerakkan turbin dan seterusnya menjana tenaga elektrik melalui generator. Baiklah, seperti murid-murid lihat dalam klip video ini, tenaga elektrik terhasil apabila air yang mengalir melalui empangan akan menggerakkan turbin bagi mengecas generator, seterusnya menghasilkan tenaga elektrik. Kuasa tenaga elektrik dihasilkan bergantung kepada saiz empangan yang dibina. Cuba murid-murid bayangkan kuasa tenaga elektrik yang dihasilkan daripada empangan hidroelektrik untuk diagihkan ke seluruh bangunan atau rumah di negara kita. Hebat kan? Terbaik. Sumber tenaga biojisim merupakan sumber yang cikgu boleh katakan masih lagi baru diperkenalkan di dunia ini. Sumber tenaga ini masih belum diperluaskan lagi. Namun, sumber tenaga ini digunakan secara meluas di negara Brazil, Amerika dan India. Sumber tenaga biojisim terdiri daripada tumbuhan atau tinja haiwan yang digunakan untuk menghasilkan bahan api dan menjana tenaga elektrik. Apa yang boleh cikgu katakan, sumber tenaga ini amat bagus digunakan kerana sisa-sisa tumbuhan dan haiwan digunakan semula untuk menjana tenaga. Sumber tenaga seterusnya ialah angin. Pernahkah murid-murid terfikir angin juga boleh menghasilkan tenaga? Ya, angin boleh digunakan sebagai sumber tenaga dengan bantuan kincir angin. Kincir angin yang dibina di kawasan yang lapang dan tinggi untuk membolehkan angin menggerakkan kipas kincir angin. Angin yang bertiup akan menggerakkan turbin dalam kincir angin untuk menjana tenaga elektrik. Untuk pengetahuan murid-murid, negara yang paling banyak menggunakan sumber ini ialah negara Sepanyol. Mari sama-sama kita lihat klip video ini bagaimana kincir angin berfungsi untuk menjana tenaga elektrik. Dalam klip ini menunjukkan bagaimana kincir angin berfungsi dan menjana tenaga elektrik. Kincir angin terdiri daripada kipas dan bahagian yang berputar, gear dan generator. Angin yang bertiup pada bilah kipas kincir angin akan menggerakkan kipas kincir angin ini dan seterusnya akan mengecas generator untuk menjana tenaga elektrik. Arus elektrik yang dijana daripada generator akan dihantar ke rumah api. Seterusnya dialirkan melalui kabel elektrik untuk diagihkan ke seluruh tempat dan bangunan. Baiklah murid-murid, pernahkah murid-murid dengar tentang nuklear? Perkataan ini seringkali lekat dalam pemikiran murid-murid sebagai satu senjata yang sangat dahsyat untuk membuat bom. Dari sudut pandangan lain, sumber tenaga nuklear merupakan satu sumber yang dapat membantu manusia untuk menjana tenaga dalam kehidupan seharian. Sumber tenaga ini berasal daripada batuan yang sangat aktif dan boleh menjana tenaga yang amat besar. Bahan nuklear adalah seperti uranium, plutonium dan vanadium. Digunakan secara meluas untuk menjana tenaga elektrik. Seperti negara yang mempunyai kepadatan penduduk yang ramai, seperti Amerika Syarikat dan Perancis, menggunakan sumber tenaga ini untuk menampung keperluan penggunaan tenaga elektrik yang besar oleh penduduk mereka. Jadi, murid-murid haruslah tahu bahawa penggunaan sumber tenaga ini adalah amat berguna kepada manusia. Sumber tenaga seterusnya ialah bahan api fosil. Sumber tenaga ini digunakan secara meluas di seluruh dunia untuk menjana pelbagai bentuk tenaga dan menghasilkan pelbagai jenis objek, termasuklah plastik, pakaian, kasut dan sebagainya. Bahan api fosil boleh ditemui di dalam teras bumi, iaitu di bawah permukaan bumi. Ini kerana bahan api fosil terbentuk daripada bahan-bahan organik, iaitu benda-benda hidup yang mati berjuta tahun dahulu. Oleh demikian, sumber tenaga ini memerlukan masa yang sangat lama untuk menghasil bahan api fosil. Selain daripada itu, bahan api fosil terbahagi kepada tiga jenis, iaitu petroleum, gas asli dan aran batu. Petroleum merupakan suatu cecair yang berwarna hitam pekat, di mana petroleum haruslah diproses terlebih dahulu untuk menghasilkan pelbagai jenis bahan yang digunakan dalam kehidupan manusia. Seterusnya, gas asli merupakan salah satu bahan api fosil yang digunakan secara meluas untuk kegunaan memasak. Dan yang terakhir ialah arang batu. Untuk pengetahuan murid-murid, pada zaman dahulu, arang batu digunakan sebagai sumber tenaga untuk kereta api bergerak. Tetapi pada masa kini, arang batu tidak lagi digunakan secara meluas kerana perkembangan teknologi yang maju. Sumber tenaga yang terakhir ialah ombak. Sumber tenaga ini menggunakan arus air laut sebagai daya yang boleh menggerakkan turbin di dalam laut untuk menghasilkan tenaga elektrik. Seperti contoh gambar di sebelah cikgu ini, sumber tenaga ini jarang digunakan oleh negara-negara besar. Kerana apa? Kuasa yang dihasilkan daripada turbin adalah kecil dan kos untuk menghasilkan binaan turbin amat besar. Namun, walau bagaimanapun murid-murid, sumber tenaga ini adalah amat bersih kerana ombak merupakan kejadian semula jadi yang sentiasa wujud di permukaan laut. Macam mana murid-murid? Jelas penerangan cikgu? Jadi itulah sumber-sumber tenaga yang dapat cikgu terangkan. Sekarang murid-murid perhatikan dan nyatakan bentuk-bentuk tenaga selepas penerangan cikgu di akhir segmen ini. Bentuk tenaga atau jenis tenaga merupakan ciri-ciri tenaga yang terbahagi kepada 9 bentuk, iaitu tenaga suria, tenaga haba, tenaga cahaya, tenaga bunyi, tenaga elektrik, tenaga kimia, tenaga kinetik, tenaga keupayaan dan tenaga nuklear. 9 bentuk tenaga ini mempunyai ciri-ciri yang berbeza. Cikgu mohon murid-murid yang sedang fokus pengajian Cikgu Am sebut semula bentuk-bentuk tenaga bersama-sama cikgu. Boleh? Jom. Pertama, tenaga suria, tenaga haba, tenaga cahaya, tenaga bunyi, tenaga elektrik, tenaga kimia, tenaga kinetik, tenaga keupayaan dan tenaga nuklear. Cikgu harap murid-murid dapat ingat bentuk-bentuk tenaga ini. Mari kita lihat ciri-ciri tenaga suria. Tenaga suria diperolehi daripada sinaran cahaya matahari. Tenaga suria juga kebiasaannya menjana tenaga elektrik daripada panel suria. Antara contoh alatan yang menggunakan tenaga suria untuk berfungsi ialah kalkulator, kereta mainan, pemanas air dan lampu jalan. Seterusnya, kita lihat tentang tenaga haba. Dalam kehidupan seharian kita, tenaga haba amatlah penting kerana tenaga haba dapat mengekalkan badan kita hangat dan membolehkan kita memasak. Tenaga haba ialah tenaga yang tersimpan pada objek yang mempunyai kepanasan seperti cahaya matahari, air panas dan geseran daripada dua permukaan objek. Baiklah, cikgu minta murid-murid letak kedua-dua tapak tangan seperti ini, kemudian gosokkan tapak tangan ini laju-laju. Apa yang murid-murid rasa? Panas kan? Jadi itulah tenaga haba. Bentuk tenaga yang seterusnya ialah tenaga cahaya. Dengan wujudnya tenaga cahaya membolehkan semua manusia dapat melihat. Ini kerana mata manusia dapat mengesan cahaya di sekeliling kita. Cuba murid-murid tutup kedua-dua mata dengan menggunakan tapak tangan murid-murid. Adakah murid-murid dapat melihat? Tidak kan? Ya, ini kerana mata berfungsi apabila mempunyai tenaga cahaya. Ingat ya, tenaga cahaya dihasilkan oleh objek yang memancarkan cahaya seperti matahari, cahaya lampu dan cahaya api. Oleh itu, tenaga cahaya amat penting dalam kehidupan kita. Baik. Apa yang murid-murid dengar ya? Ya, murid-murid dengar objek ini diketuk. Betul? Apa yang murid-murid dengar sebentar tadi ialah tenaga bunyi. Tenaga bunyi terhasil daripada objek yang mempunyai getaran. Macam mana tu ya? Begini murid-murid. Sesuatu objek yang bergetar akan menyebabkan udara di sekeliling turut bergetar. Seterusnya, getaran ini akan dikesan oleh telinga yang berada berhampiran. Oleh sebab itu, kita dapat mendengar sesuatu bunyi di sekeliling kita. Tenaga elektrik merupakan bentuk tenaga yang sering digunakan dalam kehidupan seharian kita untuk membolehkan perkakas elektrik berfungsi seperti contoh kipas, penyaman udara, televisyen, lampu dan sebagainya. Tenaga elektrik juga boleh mengalir dalam litar elektrik yang lengkap sahaja. Ini kerana tenaga elektrik merupakan satu arus yang bergerak dari terminal positif ke terminal negatif. Pernahkah murid-murid melihat bateri? Pasti murid-murid pernah melihat terminal positif dan negatif kan? Baiklah, tenaga elektrik juga hanya boleh mengalir melalui bahan yang berkonduktor elektrik sahaja, iaitu bahan yang boleh mengalirkan arus elektrik. Sebagai contoh, klip kertas, paku, aluminium, shilling dan bahan-bahan logam. Bentuk tenaga seterusnya ialah tenaga kimia. Untuk pengetahuan murid-murid, tenaga kimia ialah tenaga yang tersimpan di dalam bahan seperti makanan, bahan api fosil, biojisim dan bateri. Tenaga kimia boleh berubah kepada pelbagai lagi bentuk tenaga. Sebagai contoh manusia. Manusia mendapat tenaga daripada tenaga kimia yang berada di dalam makanan. Oleh sebab itu, manusia perlu makan makanan untuk mendapatkan tenaga. Selain daripada itu, kenderaan menggunakan bahan api fosil untuk bergerak. Bahan api fosil mempunyai tenaga kimia yang membolehkan sesuatu kenderaan berfungsi atau bergerak. Antara contoh bahan-bahan yang mempunyai tenaga kimia ialah bateri, makanan, arang batu, petrol dan sebagainya. Dalam kehidupan seharian kita, pelbagai aktiviti yang kita lakukan termasuk berlari, berjalan, mengayuh basikal, menari dan sebagainya. Setiap pergerakan yang dilakukan merupakan satu tenaga yang murid-murid dikenali sebagai tenaga kinetik. Pasti murid-murid tidak pernah mengetahui tentang tenaga kinetik ini kan? Baiklah, untuk pengetahuan murid-murid sekalian. Tenaga kinetik ialah tenaga yang terhasil daripada objek yang bergerak atau sesuatu pergerakan. Oh, jadi murid-murid haruslah mengetahui bahawa setiap pergerakan yang dilakukan oleh kita atau sebarang objek yang berada di sekeliling kita mempunyai satu tenaga, iaitu dikenali sebagai tenaga kinetik. Terbaik. Tenaga nuklear adalah tenaga yang tidak asing kedengaran di telinga semua murid-murid, betul kan? Seperti yang cikgu jelaskan pada sumber tenaga nuklear sebelum tadi. Tenaga nuklear terhasil daripada bahan nuklear seperti uranium, plutonium dan vanadium, dan pelbagai lagi bahan nuklear lain yang terdapat di atas muka bumi ini. Tenaga nuklear mempunyai pelbagai kegunaan yang digunakan untuk kepentingan sesebuah negara. Antara satu contoh kegunaan tenaga nuklear adalah menghasilkan tenaga elektrik. Tenaga elektrik yang dihasilkan daripada tenaga nuklear ini mempunyai jumlah tenaga yang sangat besar untuk diagihkan kepada semua penduduk dalam sesebuah negara. Oleh itu, penggunaan tenaga nuklear mempunyai satu kepentingan yang sangat baik untuk kegunaan manusia. Bentuk tenaga yang terakhir iaitu tenaga keupayaan. Tenaga keupayaan mempunyai keistimewaan yang tersendiri yang kita sentiasa guna dan lakukan setiap hari. Tak percaya? Mesti murid-murid bertanya-tanya, apakah itu tenaga keupayaan? Baiklah, tenaga keupayaan ialah tenaga yang tersimpan pada objek yang berada pada sesuatu ketinggian atau objek yang diregangkan atau objek yang dimanfaatkan. Cuba murid-murid lihat, di tangan cikgu ini terdapat satu urat gelang getah dalam keadaan bentuk asal. Suatu objek atau gelang getah ini apabila cikgu regangkan seperti ini, satu tenaga keupayaan telah dihasilkan di mana getah ini akan menarik semula tangan cikgu untuk kembali ke bentuk asal. Ini menunjukkan tenaga keupayaan terdapat dalam sesuatu objek yang diregangkan. Seterusnya, cuba murid-murid lihat gambar ajar. Terdapat objek berada pada sesuatu ketinggian mempunyai tenaga keupayaan yang tersimpan di dalamnya. Ini dapat membuktikan apabila sesuatu objek yang jatuh daripada tempat yang tinggi, kelajuan objek tersebut adalah sangat laju berbanding objek yang jatuh pada tempat yang rendah. Sampai di sini saja pembelajaran kita pada hari ini bersama Cikgu Am. Cikgu harap murid-murid lebih memahami dan jelas tentang topik tenaga. Selamat belajar murid-murid dan selamat maju jaya. Semoga kita berjumpa lagi di lain hari. Bye-bye.